Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang mana telah support bisnes saya. Okey. Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang telah support bisnes saya. Semua ni sudah menjadi milik orang. Okey, saya hanya rakamlah yang mana saya akan post pada hari ini. Jadi barang ni saya akan post pada hari inilah. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih saya ucapkan sekali lagi kerana menonton video saya, support channel saya, subscribe channel saya. Tetapi kepada sesiapa yang masih belum subscribe channel saya, tolonglah subscribe channel saya supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak terlepas dengan update barang motosikal daripada saya. Okey. Supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak terlepas update barang motosikal daripada saya. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, okey. Semua video ataupun gambar-gambar ni telah pun saya buat satu persatu, okey, mengenai satu set racing crease yang customer saya order. Saya juga telah buat pengiraan size, okey. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok video saya sebelum ni. Saya juga ada buat satu set crease tu, dan juga ES5, set ES5, okey. Tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi saya ingin mengucapkanlah ramai customer saya daripada YouTube. Terima kasih kerana mempercayai bisnes saya dan terima kasih kepada sesiapa yang memuji. Memuji saya punya servis. Tetapi juga saya meminta maaflah kepada customer-customer saya yang mana WhatsApp saya dan saya balas lewat. Minta maaflah. Itu kerana saya mempunyai banyak sangat kerja. Okay? Banyak sangat kerja yang saya perlu uruskan. Seperti saya terpaksa pergi ke supplier untuk berurusan, mengambil barangan-barangan ni. Kemudian saya balik, saya kena tengok tracking, saya kena layan customer. Selepas tu saya kena pergi post. Malam pula saya ada kerja saya sendiri, okay, menyiapkan Ninja 250. Jadi saya pun kadang-kadang tak sempat. Saya reply pun pagi kadang-kadang, okay, sebelum saya tidur. Saya akan explain apakah yang ada di depan saya. Kadang-kadang tuan-tuan dan puan-puan tidak tahu pun mana satu blok racing tuan-tuan dan puan-puan. Okay. Pertama sekali kita ada blok ES5 Dream di sini. Pistonnya di sini. Okay. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, saya explain sekali lagi. Blok ES5 Dream ni boleh dipasang kepada beberapa model, iaitu Crease MR1, Crease 100, ES5 Dream, Wave 100, Wave 100R. 5 model ni boleh pakai blok ni. Okay. Saya jelaskan sekali lagi. Okey. Jadi kepada Crease 110. Crease 110 menggunakan blok yang lebih besar dan lebih besar blok yang ada di pasaran untuk Crease 110. Macam Cozy. Cozy hanya ada saiz maksimum untuk ES5 Dream 56 mm. Manakala saiz maksimum untuk Crease ialah 65 mm. Berbezanya sangat ketara. Okay. Hal ini kerana bloknya yang lebih besar. Nampak tak? Tiangnya yang lebih luas. Okay. Crease 100, Crease 110, Crease 120 ialah enjin yang berbeza. Menggunakan enjin yang berbeza. Crease 100 maksimum saiz 55 mm. Crease 110 maksimum saiz tanpa peluribu lah ni. Ni tentang tanpa peluribu. 59 mm. Dan ada 60 mm, tetapi slip yang sangat nipis. Perbezaan yang sangat ketara di situ. Okey, jadi kita teruskan di sebelah. Sebenarnya, jika tidak jelas, boleh terus kontak saya. Saya akan bagi nombor di akhir video. Okey? Ini sebab saya nak explain satu-satu sampai ke habis ni. Banyak ni. Okey. Ini ialah Legenda 115. 115 jika pasang saiz 60 mm, sudah pasti kena ribu. Okey? Tetapi sisinya meningkat banyak lah. Jika tidak salah saya, 100 dekat 150cc, 140cc lebih selepas kita upgrade ke 60 mm di sini. Dan tuan-tuan dan puan-puan jangan silap, 115 carburetor dan 115 fuel injection ialah model yang sangat berbeza. Blok carburetor tak boleh masuk injection kerana blok injection ada wire sensor. Okey. Dan bentuk pun tidak sama sebenarnya. Okay. Take note.
Tetapi 57mm, 58mm still terus PMP. Masuk ke dalam jendela 115. 59mm ada yang boleh terus masuk dan ada yang perlu rebound. Ikut saiz lead. Kemudian kita ada Wave 125. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, Wave 125 dan Future 125 sebenarnya menggunakan blok yang berbeza. Future 125 bloknya sangat susah dicari di pasaran. Ada customer saya tanya, "Bos, adakah Future dan Wave sama blok?" Sebenarnya berbeza. Ada longkang lain pada Future. Okey, ada longkang lain di permukaan blok tu untuk Future. Bermaksud tidak sama. Tidak sama. Okey. Untuk blok Wave 125 ni boleh dipakai kepada tiga jenis model Wave 125, iaitu Wave 125S, Wave 125R, Wave 125X. Tiga model. Ha, model lama lah. Untuk Wave 125FI pula, tak boleh masuk. Tak boleh masuk. Bloknya berlainan. Okay. Jadi, macam saya cakap dalam video sebelum ni, saya ada saiz. Okay, contoh FI Dream 53, 54, 55, 56. Chris saya ada 57 sampai 65. Legenda saya ada 60. Wave 125 saya ada 57 sampai 65mm. Boleh tulis PM saja dan saya akan bagi sekali dengan brand yang saya ada. Okey, ini macam biasalah sama dengan tadi 53mm blok S5 Dream. Kemudian kita ada Wave 125 API di sini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat, nampak tak wire? Nampak tak? Dapat satu set lah. Sekali dengan penutup minyak dah. Okey. Ini ialah Wave 125 daripada API. Wave 125 daripada API. Kenapa saya memilih API? Sekali lagi saya jelaskan, saya memilih API sebab saya tahu brandnya daripada API berbanding daripada Honda yang kita tahu lokal dan tidak tahu daripada penghinaan yang mana. Kalau Honda Thailand mengeluarkan carburetor Wave 125, kotak pun Honda, semestinya ia original. Tapi kenapa kita masih katanya ia lokal dan harganya dijual lebih murah daripada API? Sebab penghilangnya menggunakan material yang lebih rendah dan bukan penghilang daripada Honda. Sebab itulah. Okey. Kemudian kita ada di situ spring valve Chris, CDI Chris Espada. Ini ialah customer saya order dua ni. Okey. Spring valve yang matek. Sebenarnya sesuai dipakai pada heat standard dan juga heat racing. Materialnya sangat sangat stable. Maksudnya tidak terlalu keras, tidak terlalu lembut. Maksud dia akan menyelamatkan valve anda daripada knocking dengan piston walaupun piston sudah bore up. Okey. CDI Espada. Siapa pandai setting, mesti boleh go. Saya tak ada komen panjang lah. Kemudian saya ada CDI Racing B ESY. CDI ni boleh dipasang kepada beberapa model yang mana menggunakan enjin yang saya cakap tadi. Okay, enjin Dream seperti Wave 100, Chris 100, Wave 100R, MR1, ESY Dream boleh pakai. Dan CDI ni juga boleh dipasang pada SYM. SYM bonus 110, SYM bonus SR 115. Yang manalah SOM yang enjin ES5 dan berkapasiti enjin 110-115cc dan demak pun boleh pasang CDI ni. Okay, 110cc. 125cc tu pun boleh pakai. Okay. Tetapi bukan model clutch lah. Model clutch menggunakan CDI yang berbentuk lain. Okay. Di sini saya ada CDI Yoshi Power Adjustable untuk Chris 110. Ada 10 mapping macam biasa. Ini harganya 100 lebih dan memang untuk high-end spec. Saya sudah jelaskan. Harganya satu lebih. Mesti cakap tadi. Kemudian kita ada set Chris di sini. Blok S1R 60mm, Chris 110. Hey Racing 23.5, 27.5 siap valve dan juga cam di sini. Okay. Sesuai untuk spek 60 ke atas, head size ni. Dan kita ada gasket top 58mm daripada Apple. Kita ada clutch plate daripada Racing B, siap menang spring dan juga 5 keping clutch plate. Chris menggunakan 5 keping, berbeza dengan ES5 hanya menggunakan 4 keping. Kita ada carburetor NSR160 daripada API. Kita ada gasket top di situ untuk GT128 standard. Okay. Jadi kita ada Espada punya heat di dalam tu, sekali dengan cam dan juga gasket. Ada video yang saya akan upload ataupun mungkin saya sudah upload, tengoklah. Okay. Lepas tu saya ada di sini Quiet Racing dan juga intake Espada 24mm. Okay. Boleh dipakai kepada carburetor universal 24mm yang bulat belakang tu, yang bulat macam ni. Tetapi carburetor tu bersaiz 24mm. Okay. Tetapi macam Wave 125 ni tak boleh pakai lah. Wave 125 ni macam dia berbentuk macam ni, tak boleh pakai. Tetapi carburetor mana yang berbentuk belakang bulat macam ni boleh pasang lah. Contohnya Umar Racing 24mm, boleh dipasang ke dalam intake ni. Okey, dan kita ada spring valve LC135 daripada Yamatek dan kita juga ada
spin valve daripada ES5, ha, daripada Yamate. Okey. Jadi saya jelaskan dengan lebih cepatlah. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, ES5 Dream dan ES5 boleh menggunakan spin valve yang sama. Sama sajalah. Tak ada masalah pun. ES5 Dream, ES5 High Power, ES5 Class 1 boleh menggunakan spin valve ni. Termasuk Demak. Demak dan ES5 pun boleh menggunakan spin valve ni. Chris 100 pun menggunakan spin valve ni. Wave 100 pun menggunakan spin valve ni. Sama. Okey. IC135. IC135 dan juga Y15ZR berbeza. Spring valve berbeza, tetapi valve boleh guna. Valve boleh guna sebab sama. Valve sama, spring valve lain. Okay. Jadi mungkin setakat tu sajalah. Saya mungkin lupa cam dash tu dan juga okay. Plug NGKG power iridium. Ini saya bagi free gift lah kepada customer saya. Customer saya minta free gift, saya bagilah. Okay. Jadi terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang mana telah membuat order. Mungkin ada antara tuan-tuan dan puan-puan telah buat order barang set racing dalam ni. Okey. Jadi saya akan cuba postage pada hari ini. Okey. Tetapi hari inilah mungkin video ni akan diupload pada lain hari. Saya just cakap lah pada hari ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, jika berminat dengan barang-barang di depan ni atau berminat untuk ke Shopee saya akan bagi nombor. Okey. Contact saya jika ingin bertanyakan soalan. 013-262-1635 atau 018-404-5323. Sekali lagi saya ulang, tuan-tuan dan puan-puan, tolong subscribe channel ni supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak terlepas dengan segala update yang saya ada untuk sukan pemotoran. Okey? Jadi, share kepada rakan-rakan anda, tekan butang like dan terima kasih tuan-tuan. Kita jumpa lagi di lain video. Sekian terima kasih. Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan-rakan YouTube channel saya pada hari ini. Bersama saya Wafidus 17 di channel Warizwan, ingin membuat sedikit review tentang barang racing yang sangat-sangat-sangat power di depan saya pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, tolong tekan butang subscribe channel ini untuk sentiasa tuan-tuan dan puan-puan dapat melihat segala update daripada YouTube channel ini tentang barang-barang racing ataupun sukan pemotoran. Walau bagaimanapun, set racing ini ialah set racing yang agak hebat lah kerana banyak juga yang ada di depan ni. Ini ialah set racing main pickup. Okay, ini ialah set racing main pickup. Kenapa saya cakap main pickup? Sebab apa yang kita boleh lihat di sini ialah hyperclutch 6 spring daripada GTC untuk Honda ES5. Yes, customer saya memilih hyperclutch ini untuk improve, okay? Untuk menambahkan kekuatan pickup. Kerana customer saya ni, okay, mungkin clutchnya tu dah haus lah. Jadi akan menjadi sedikit leret. Leret tu lah yang menyebabkan pickup kurang. Okay. Yang akan menyebabkan gear masuk lambat. Itulah sebabnya clutch tu sudah nipis atau haus. Walau bagaimanapun, customer saya pada hari ini dia memilih sekali dengan clutch plate racing. Seperti tuan-tuan dan puan-puan dilihat di situ lah, clutch plate racing daripada GTC juga, material GTC. Walaupun tak nampak seperti Kevlar, okay, tak nampak seperti Racing B yang lebih lebih cerah, tetapi memang sesuai lah dengan sistem 6 spring. Sebab ini memang keluaran daripada GTC sendiri. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, clutch ni boleh dimasuk kepada beberapa jenis model. Chris 100, Wave 100, EX5 Dream, EX5 biasa, ES5 Class 1, Demak 110 dan S1M 110-115cc. Okey, tetapi mungkin ada modifikasi pada bearing. Yang lain tiada masalah. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, jadi saya sarankan tuan-tuan dan puan-puan untuk share video ni kepada rakan-rakan tuan-tuan dan puan-puan yang mana masih mencari barang-barang racing satu set, okay? Malas mencari satu persatu ataupun tidak tahu sangat tentang set racing apakah yang ngam. Saya sarankan tuan-tuan dan puan-puan tunggu hingga akhir video. Saya akan bagi
nombor telefon, bertanyakan kepada saya, tanya pendapat, apakah yang terbaik untuk motosikal, jentera, mesin, tuan-tuan dan perempuan. Jadi kita teruskan dengan block racing di sini. Okey, beberapa kali dah saya sudah review tentang block racing ni. Ini ialah block racing Cozy 53mm yang datang satu set. Siap piston, siap piston pin, siap piston ring, siap piston clip dan siap piston di situ. Nampak piston ni memang kita dilengkapi dengan piston yang memang ada pakai valve. Okey, yang agak tinggi lah. Walau bagaimanapun kita panggilnya sebagai semidome. Okey, kita panggil sebagai semidome. Dan kita memang ada sejenis lagi piston yang berjenis forge yang lebih tinggi munggungnya ke atas. Yang tu lebih mahal. Piston tu perlu dibeli asing. Tidak dibeli sekali dalam setting ni. Okey, dalam set Cozy ni. Okey. Seperti tuan-tuan lihat di depan ni. Saya pun malas nak buat review kerana mungkin tuan-tuan dan perempuan ada yang dah tengok video-video saya yang sebelum ni. Okey. Jadi saya pun just nak tunjuklah, mungkin ada tuan-tuan dan perempuan berminat setting ataupun set yang macam ni. Iaitu kita ada perubahan di sini, iaitu CDI Racing B. Kita ada perubahan di sini cam high speed dan kita ada spring valve racing ES5 di situ. Okey. Dan juga clutch plate set hyper clutch 6 spring untuk Honda ES5. Walau bagaimanapun customer saya ni memang dia nak upgrade, dia nak buat sedap jalan kerja. Jadi ini tak ada masalah, boleh main pick up. Memang grip tahan lah. Okey. Dan customer saya pun yang pakai GTC memang bagi rating yang sangat baik. Sudah pakai 1 ke 2 tahun masih grip lagi, tidak meleret. Bermaksud ini memang kualiti yang baik lah, racing yang baik. Selalunya kita dapat racing cepat haus. Okey, seperti macam kita pakai dalam 1 tahun mungkin clutch tu dah haus. Sebab itu daripada brand-brand tak trusted, ataupun mungkin daripada brand trusted tetapi dilokalkan oleh orang-orang yang tak bertanggungjawab. Hati-hati, janganlah beli barangan yang tidak original. Okey, jadi tuan-tuan dan puan, dia pun ada satu gasket di situ. Okey, macam biasa CDI Racing B ni memang material steel. Okey, nampak tak tu? ES5 punya 5 pin di dalam. Sebenarnya CDI ni macam biasa boleh dipasang pada ES5 Dream, ES5 High Power Class 1, dan juga S1M dan juga Demak dan juga Chris 100 dan juga Chris MR1. Okey, boleh dipasang kepada banyak jenis juga ya. Cam racing ni pun sama, boleh dipasang kepada semua jenis ES5, ES5 Dream, ES5 High Power, ES5 Class 1 dan boleh dipasang pada Demak dan juga S1M. Yang mana berinjin ES5 ataupun ES5 Class 1 boleh pasang cam CDI ni dan juga coil ni. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, customer saya memilih coil YSS ataupun Yamaha SS110 ataupun Y100 ataupun 125Z. Okey. Kerana apa? Dia nak pasang ni, dia memang memilih, dia nak ambil YSS punya. Okay. Dan inilah set racing yang berada di depan saya. Jadi tuan-tuan dan perempuan, mari kita lihat sedikit sebanyak tentang lebih detail apakah yang dia buatkan custom white. Saya memilih bongkul high cam. Okey, seperti yang tuan-tuan dan perempuan boleh lihat sekarang, ini ialah camshaft racing high speed S4 ESY. S4 bermaksud high cam. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, S3, S4 ialah high cam, S5 dan S6 ialah low cam. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Spring valve datang 4 biji. Okey, spring valve ni pun saya dah jelaskan dalam video saya sebelum ni. Memang sangat keras dan tidak terlalu lembut. Okey. Tak terlalu keras dan tak terlalu lembut. Sedang-sedang. Itulah yang menyebabkan spring valve, yang boleh menyebabkan piston bengkok, yang boleh menyebabkan piston tu head tu akan menjadi bocor dan sebagainya. Okey. Ini ialah di antara salah satu perkara yang boleh menyelamatkan enjin motor anda daripada rosak. Valve bengkok memang problem. Kena buka enjin. Buka enjin 2-3 kali. Okey, kadang-kadang terjumpa pula pemain yang tak ngam nanti. Motosikal tu terus jadi tak ngam lah. Itu yang kita tak mahu. Okey. Kalau kita nak buat motor, carilah pemain yang memang bertaudia. Minta maaf saya tutup kamera. Okey. Walau bagaimanapun, nampak tak tu wave 153mm. Okey. Dan kita ada clutch. Macam biasa di sini. Saya akan tunjukkan. Kenapa saya perlu memilih brand GTC. Saya akan cuba picit. Nampak sangat keras. Sangat keras. Saya akan letak dengan tangan di sini. Saya akan letak di tangan sini. Tuan-tuan dan puan-puan lihat lah. Okey. Sangat keras. Okey. Saya tekan dengan full force. Itu pun tidak boleh rapat. Dan tengok apa yang terjadi pada tangan saya. Okey. Jadi saya bukan buat tipu punya review. Sakit juga tu. Okey, sakit juga. Ada dah bulatan dekat tangan ni. Saya bukan buat review yang tipu. Dan walaupun kita picit macam tu, saiznya tidak berubah. Maksudnya tahanlah. Nampak saiznya tidak berubah, tidak lebih pendek. Okey. Lihat betul-betul, jangan salah faham ni. Okey. Maksud
bekas spring yang biasa lah. Okay, kadang-kadang kita beli brand yang lokal, spring dia pun gila juga. Okay, untuk mengetahui tuan-tuan dan perempuan, saya hanya menyediakan barang-barang original dan saya memang direct daripada Racing B, Jinsun, Espada, Mototan, Cozy, okay, High Speed, dan juga Yamatek. Memang saya direct lah daripada supplier. Supplier pun dekat dengan area saya sahaja. Okey, untuk COD saya sarankan bos yang mana berdekatan dengan area Kedah dan Penang, terus sahaja buat COD. Manakala yang berjauhan, kita buat sediakan, kita ada menyediakan postage. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, itu sahaja kot kita punya review pada hari ini. Kepada yang berminat ataupun ingin bertanyakan soalan, boleh terus WhatsApp saya di talian 013-262-1635 atau 018-404-5303. Maaf kalau terlalu laju. Oleh bagaimanapun, jika tidak dapat tangkap, saya akan berikan dalam komen. Tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat dalam komen nombor telefon saya. Dan terus kontak saya dan bertanyakan tentang apa yang tidak tahu ataupun tidak difahami oleh tuan-tuan dan puan tentang dengan motor ataupun bos ataupun tuan-tuan dan puan ni ingin bertanyakan set racing terbaik untuk kenderaan tuan-tuan dan puan seperti nak naik kerja, ingin main pickup, ingin buat konvoi dan sebagainya. Saya akan jelaskan satu persatu apakah fungsi setiap barangan ni jika tuan-tuan dan puan tidak mempunyai ilmu tentang dengan motor. Saya hanya share apa yang saya tahu sahaja. Mungkin tuan-tuan dan puan yang melihat video ni lebih pandai daripada saya. Memanglah saya hanya memberi pendapat saya dan orang ada pendapat yang masing-masing. Kita menggunakan ilmu-ilmu kita ni, kita gabungkan menjadi satu ilmu yang berguna. Sekian, terima kasih. Jangan lupa tekan butang subscribe dan share kepada rakan-rakan anda. Kita jumpa lagi di dalam video. Bye-bye. Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizan. Bersama saya Wan Video 17 ingin membuat sedikit review dalam gelap ni. Saya minta maaf lah tuan-tuan dan puan-puan sebab saya pun dalam kereta ni. Abang saya tengah drive, kami nak COD. Tetapi saya masih berhajat lagi untuk buat satu video untuk tontonan tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Kerana hari ini kita ada sedikit barang baru. Okey. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, ini ialah set racing high power yang telah customer saya order. Okey. Dan kami ingin COD di area Kelang pada hari ini. Kebetulan saya datang di area Kelang. Dan sebelum ni saya memang area di Kedah. Okey, Kedah dan Penang COD. Tetapi okey, pada malam ni kita COD di area Kelang lah. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, seperti yang tuan-tuan dan puan-puan lihat sekarang, okey, ini ialah set racing high power. Saya minta maaf lah dalam gelap. Saya menggunakan flash ni pun. Okey. Tetapi bolehlah untuk tuan-tuan dan puan-puan nampak. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, jadi saya minta maaf lah, mungkin video saya tidak boleh buat panjang. Saya hanya just buat untuk tontonan tuan-tuan dan puan-puan. Asalkan boleh nampak je. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, di depan ni saya ada satu set racing high power 53mm. Okey. Set racing high power 53mm seperti yang tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat. Okey. 53mm. Di piston tu ada tulis 53mm. Cantiklah kamera ni boleh jelaskan. 53mm tu. Jadi ini ialah blok racing high power di mana memang boleh dipasang pada model high power sahaja. Okey, jangan tersilap beli ya. High power dan Dream ialah blok yang berbeza. Okey, macam biasa blok ni datang satu set. Dalam video-video sebelum ni pun saya ada jelaskan tentang blok Cozy ni untuk high power. Okey, dan high power tidak boleh masuk ke Dream, Dream tidak boleh masuk ke high power. High power untuk high power sahaja. Jangan tersilap ya tuan-tuan dan puan-puan. Saya pernah ada case customer tersilap beli. Okey. Jadi macam biasa blok ni datang satu set. Okey. Dan jangan risau, Cozy memang di antara brand yang boleh jalan jauh. Tak ada masalah. Ulang-alik kerja satu hari 30km, 40km, tak ada masalah. Dan untuk mengetahui tuan-tuan dan puan-puan, ini ialah material besi, okay? Material besi dan berat agak dalam 2kg lebih lah. Okay? Jadi tak mengapa lah. Blog ni pun saya dapat banyak review. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nak review lebih detail, saya ada search sahaja dalam YouTube saja perbezaan antara blok ESY Dream dan blok ESY Power. Okey, kita teruskan dengan carburetor Espada. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ni kita ada satu carburetor baru. Ya, satu carburetor baru 24mm, sama saiz dengan Wave 125 dan TS125, tetapi brand racing daripada Espada. Okey, ini ialah satu carburetor racing
Okey, yang bukan ditiru daripada mana-mana carburetor, memang khas carburetor Espada. Okey. Dan cutting dash 2. Cutting dash 2 tetapi jangan risau, boleh masuk pada ES5, boleh masuk kepada Chris, tak ada masalah. 24mm size carburetor. Okey, saya akan buat pusing-pusing sedikit supaya tuan-tuan dan puan boleh lihat dengan lebih detail. Okey, tuan-tuan dan puan. Seperti tuan-tuan dan puan boleh lihat sekarang, ini ialah Espada. Nampak tu ada Espada punya cok tu. Minta maaf lah kalau tak clear. Biasalah kita buat dalam gelap ni. Nampak tak? Carburetornya sangat cantik ya. Carburetor racing daripada Espada, dan ini ialah model dash 2. Kalau tak percaya, saya akan tunjuk dekat kotak. Okey. Lepas tu ada customer saya akan tanya, jangan risau. Saya akan jawab siap-siap. Bos, carburetor Espada ni okey ataupun tak okey? Okey, macam ni tuan-tuan dan puan-puan. Carburetor Espada ni macam saya cakap, dia daripada Espada. Kita tahu dia penggunaan daripada Espada, dan memang ini carburetor racing. So no problem. Tak ada masalah. Carburetor ni tak ada masalah. Okey. Boleh dipasang pada ES5, Chris dan sebagainya lah, yang mana sesuai dengan spek. Kecil-kecil, kecil daripada E. Okey, mari kita lihat di kotak ni. Okey, mari kita tengok di kotak. Kalau tuan-tuan dan perempuan tidak percaya, nampak tak tu? Goyang-goyang sikit lah biasa dalam kereta. Okey, carburetor Espada 24mm dash 2. Okey. Maaflah terpaksa buat malam-malam ni. Sebelum COD, sebelum nak jumpa orang, kita buat dulu satu video. Okey. Tetapi hari ni set racing kita ada kelainan. Apakah kelainannya? Kelainannya pada spring dan juga clutch plate racing. Nampak tak? Ini ialah kelainan yang memang tak disangka lagi tuan-tuan dan puan-puan. Boleh lihat. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, ini ialah clutch plate GTC racing punya. Okey, dan tuan-tuan dan puan-puan mesti kata fikir, jika tuan-tuan dan puan-puan pernah melihat video saya sebelum ni. Jika tuan-tuan dan puan-puan perasan, clutch plate yang tuan-tuan dan puan-puan lihat di dalam set 6 spring, berlainan color dan berlainan jenis dengan yang ada di depan saya ni. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, kenapa lain? Okey, sebenarnya saya ada jelaskan, clutch plate yang saya jual sekali dengan 6 spring tu memang daripada GTC juga, dan dia sesuai untuk 6 spring. Okey, manakala clutch plate ini pula sesuai untuk 4 spring. Kalau clutch plate ni pakai 6 spring, dia akan berlaku cepat haus. Dia akan cepat rosak. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan jangan tersilap, Saya tak sarankan bos memilih, tuan-tuan dan puan-puan memilih okey, material yang putih macam ni dipasang kepada 6 spring. Jangan sesekali. Ini hanya untuk okey, ini hanya untuk dipasang pada 4 spring. Yang 6 spring pula, okey, yang 6 spring pula dipakai yang sesuai dengan material yang lebih gelap sikit. Okey. Sekali lagi saya ulang, yang lebih putih sesuai dengan 4 spring, yang lebih gelap sesuai dengan 6 spring. Jangan tersilap. Okey. Kali ini customer saya tidak memilih untuk mengambil clutch 6 spring kerana customer saya tidak mahu keras-keras sangat. Okey, masuk gear tu tak mau up pun. Sekadar nak buat pick up bagi padu semula. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat sini. Ini ialah model ES5. Saya akan cuba jelaskan. ES5. Dan ini pun ialah spring wah daripada ES5. Maaflah. Okey. Clutch spring racing ES5 X1. Okey. Nampak tak? Satu kelainan di sini. Okey, sekarang ni kita ada satu gasket overhaul. Okey, selalunya saya akan bagi top set. Okey, tetapi customer ni special sikit, saya baginya overhaul gasket top. Disebabkan tiada gasket di bahagian clutch. Okey. Jadi saya bagi inilah sebagai free gift. Okey. Nampak tak? Nampak tak? Macam biasa, kita ada satu coil racing cozy di sini. Okey, coil racing cozy pun saya ada jelas dalam video-video saya yang sebelum ni, di mana coil racing cozy memang sangat sesuai lah. Okey. Memang sangat sesuai. Dipakai pada jentera anda untuk menambahkan pickup dan juga top speed. Jentera ES5, ES5 Class 1, ES5 Dream. Okey. Demak, boleh pakai. Perbezaan dengan coil standard sangat ketara. Jika ingin melihat bukti, tengoklah video-video saya yang sebelum ni. Mungkin kali ini tidak kot, sebab saya dah nak pergi COD dan saya pun tak buat satu contoh quite standard. Ini ialah cam GTC. Macam biasalah cam GTC. Kenapa saya sarankan cam GTC untuk spek 53? Memang balance cam lah. Ada pickup, ada top speed. Dan ada di sini, yang tersembunyi di situ adalah CDI Racing Espada adjustable. Jadi tuan-tuan dan perempuan, sebenarnya customer saya beli lagi satu ni. Okay, exhaust di sini. Nampak tak exhaust? Exhaust GS5 satu set lah. Kami pun ada COD dekat Kelang ni.
Okey, tuan-tuan dan puan-puan, mungkin video saya sampai di sini saja kot. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana menonton video saya pada kali ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, share kepada rekan-rekan anda yang mana mencari satu set barang racing tetapi tidak tahu di mana. Okey. Dan ingin mencari barang-barang racing yang mungkin sudah mencari lama tetapi saya ada. Ha, sharelah kepada kawan-kawan anda supaya hajat kawan-kawan anda boleh tercapai. Okey. Sebarang pertanyaan boleh WhatsApp saya di talian 013-261-1635 atau 018-4045-323. Ha, okey. Dan tuan-tuan dan puan-puan juga boleh terus pergi ke Shopee saya ataupun terus sahaja search di Shopee tu One Firdaus 17. Ha, akan keluar satu muka saya dan memang saya jual semua barang motor di situ. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih. Tekan butang subscribe tu ya. Kita jumpa lagi di lain video. Sekian, terima kasih. Bosku. Oh, okey, minta maaf. Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan. Bersama saya, Wafidah 17, ingin buat sedikit review pada hari ini dengan cahaya yang lebih terang kepada tuan-tuan dan perempuan tentang set racing ES5 Dream 54mm daripada Espada. Tuan-tuan dan perempuan, saya memang sangat-sangat ingin minta maaf kepada tuan-tuan dan perempuan kerana satu hari saya tak update video. Okey, minta maaf sangat-sangatlah. Walaupun bagaimanapun, biasalah ada perkara yang menghalang tetapi saya tak perlu cerita di sini. Okey. Yang mana yang sudah buat pembayaran kepada saya sudah jelaskan. Apakah masalah saya? Okey, tuan-tuan dan perempuan. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan, set racing di depan saya ni ialah set racing ES5 Dream. Di mana set racing ES5 Dream boleh dimasukkan kepada blok macam biasa, Cree 100, MR1, Wave 100, Wave 100R, ES5 Dream. Yang mana masih tidak tahulah kepada tuan-tuan dan perempuan. Itu informasi kepada tuan-tuan dan perempuan. Okey, walau bagaimanapun kita ada sedikit barang di sini. Jadi saya pun ada review barang ni tetapi dalam gelap lah. Dan hari ni kita ada satu barang baru. Dan carburetor tu. Jadi mari kita lihat apakah yang kita boleh teroka pada hari ni. Kita bermula daripada sudut kanan. Macam biasa, saya memang memilih brand Yamatek untuk spring valve. Kerana Yamatek lah paling cun bosku. Pada pendapat saya lah, springnya tak terlalu keras, tak terlalu lembut, sesuai untuk pemakaian high cam. Saya rasa saya bosku dapat 4 pieces di situ, 2 besar 2 kecil. Macam biasa lah. ES5 memang akan dapat macam tu. Dan bosku-bosku sekalian, inilah yang apa yang kita ingin nantikan. Dulu video ni saya ada buat dengan keadaan gelap. Saya pergi COD di Kelang. Jadi pada hari ini saya sudah berada di Kedah. Okey. Sebelum tu saya ingin menceritakan lah. Barang ini sebenarnya saya akan pergi COD dekat Padang Serai kejap lagi. Sesiapa yang orang Kedah lah akan tahulah Padang Serai itu apa. Dekat mana. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi kami memilih untuk COD di tengah-tengah. Di mana kami COD di Padang Serai lah. Sebab customer saya tu daripada Sungai Petani SP. Okey, kita teruskan dengan crash plate. Tuan-tuan dan puan-puan. Sebelum ni tuan-tuan dan puan-puan lihat crash plate dalam gelap. Jadi mungkin tuan-tuan dan puan-puan berasa tidak puas hati lah. Tentang pemandangan yang kabur, gelap, tidak boleh tengok material dengan cerah. Okey, hari ini kita kembali. Okey. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, ini ialah clutch plate daripada GTC dan ini ialah spring daripada GTC. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya saya sudah jelaskan dalam video sebelum ni. Untuk clutch plate yang berwarna putih dan material hijau macam ni, sesuai untuk pemakaian 4 spring. Tetapi GTC clutch plate ni tidak sesuai jika dipasang ke dalam clutch hyper clutch 6 spring model daripada GTC juga. Saya sarankan kalau tuan-tuan dan puan-puan ingin membeli clutch plate ni untuk masukkan kepada 6 spring, tidak sama sekali sebab memang akan cepat haus.
sebab bukan material yang sebenar. Clutch plate yang berwarna putih macam ni hanya sesuai untuk dipakai kepada material 4 spring ataupun clutch 4 spring. Tuan-tuan dan puan-puan boleh perasan, saya ada update video sebelum ni, clutch set 6 spring hyper clutch tu menggunakan clutch yang lebih gelap dan material yang tertentu lah. Itu sebenarnya lebih sesuai dengan pemakaian 6 spring. Kerana biasalah material-material yang tertentu lah daripada GTC. Ini nasihat yang saya dapat daripada GTC. Tuan-tuan dan puan-puan, clutch plate ni ada yang tanya saya, bosku, Chris 100 masuk tak? Masuk bos. Sama jugalah Wave 100, Wave 100R, Chris MR1, semua boleh masuk clutch plate ni asalkan enjin tu memang serupa dengan ES5. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan lah, clutch plate ES5 dan ES5 Dream sama sahajalah, sama seperti spring pun, sama sahaja. Jangan tersilap . Okey. Jadi kita pergi di sini. Macam biasa, saya memang galakkan customer saya mengambil brand GTC. Cam GTC, ES5, S4, High Cam. Dengan fungsi balance cam ni. Walau bagaimanapun, sebenarnya customer saya ni, kami dah bersembang, kami dah berbual. Bosku, ada tak cam yang bagus untuk spek 54mm? Okey. Saya sarankan tuan-tuan dan puan-puan menggunakan cam. Sama lah seperti 53, 56, 55, 54. Memang saya sarankan menggunakan GTC. Sebab menggunakan GTC ni ialah memang kita akan dapat balance. Balance tu masuk ada pickup, ada top speed. Tidak terlalu berat kepada pickup dan tidak terlalu berat kepada top speed. Balance cam. Kalau tuan-tuan dan puan-puan melihat bungkunya. Kepada yang pakar-pakar dalam bidang pemotoran, boleh membacalah. Bonggol yang tinggi di hadapan dan juga lambat turun bonggol tu di belakang, apakah fungsi dia. Jika tuan-tuan dan perempuan memang ada komen yang boleh explain tentang ni, ataupun tuan-tuan dan perempuan ingin bertanya kepada saya, tak ada masalah. Kita mencari ilmu bersama-sama. Dan jika tuan-tuan dan perempuan mempunyai persoalan, tak salah untuk tuan-tuan dan perempuan untuk kontak saya. Tak perlu pun tuan-tuan dan perempuan ingat yang tuan-tuan dan perempuan perlu kontak apabila tuan-tuan dan perempuan ingin membeli sahaja. Tidak. Kepada saya, tidak. Saya lebih suka berkongsi ilmu dengan pelanggan-pelanggan saya. Kerana tak perlu pun kita simpan ilmu tu kepada diri kita sendiri sahaja. Tak baik sebenarnya. Apa yang kita tahu, kita kongsikan kepada orang. Dan orang yang tahu, orang kongsikan kepada kita. Itu yang bagus. Kita berkongsi ilmu. Okey. Kita teruskan dengan CDI Racing. Ya, CDI Racing di sini. Daripada Espada, bro. Nampak? Racing Super Turbo. Sebenarnya, tuan-tuan dan puan-puan, CDI Espada model ni, dia ada dua jenis. Satu, petak yang lebih kecil dan mempunyai wayar yang lebih panjang. Sebenarnya, model tu kurang sikit. Berbanding ni, apinya kurang sikit. Tapi boleh pakai lah dengan harga yang lebih murah lah. RM60, RM50 mungkin boleh dapat dengan harga lebih kurang. Tetapi, saya tak sarankan penggunaan tu. Saya lebih sarankan penggunaan Espada model kotak besar kerana adjustable, bro. Adjustable tu. Saya minta maaf lah tuan-tuan dan perempuan. Saya masih lagi tak buat demonstrasi untuk setting CDI ni. Okay. Masih tidak mencukupi masa. Walau bagaimanapun, saya akan cuba untuk buat demonstrasi pemasangan CDI ni serta settingnya. Okay. InsyaAllah. Kemudian kita ada satu barangan baru di sini. Walau bagaimanapun tuan-tuan dan puan-puan, sebelum-sebelum ni memang dah melihat, okey, pada kursi itu kuah yang lebih tebal. Tetapi pada kali ni, tiba-tiba Racing B contact saya, bos. Sekarang ni kami ada item coil baru. Kalau tuan-tuan perasan, tuan-tuan dan puan-puan perasan pun sekarang ni dalam packaging baru. Racing B sebenarnya dulu bukan packaging macam ni. Packaging ni berwarna biru lebih muda sedikit. Jadi pada kali ni packaging warna ungu. Semua Racing B barangan-barangan baru memang akan dapat dalam packaging warna ungu macam ni. Sesiapa yang memang pergi ke kedai updated, memang sekarang ni Racing B akan menghantar kotak yang seperti warna ni. Kalau lebih lama, dia akan kotak lain selain daripada ni lah. Ini yang paling terbaru. Baru sahaja bulan 4. Baru sahaja bulan 4, mereka keluarkan model yang berwarna macam ni. Sebenarnya Racing B pun memang menjelaskan kepada saya bahawa mereka sudah buat satu improvement
kepada koin ni, di mana koin ni sudah kupanya berwarna perang dan juga tebal. Ah, okey. Sebenarnya sudah ada satu customer saya yang memasang koin ni, tetapi saya tak sempat buat video. Jadi mungkin ini video pertama saya untuk saya review resin B. Alhamdulillah, customer saya memang beri komen yang baik lah. Sebenarnya dia dulu pakai koin Cozy, tetapi disebabkan dia customer tetap saya, jadi dia hanya ingin tukar koin lah. Dia ingin hanya tukar saya saja, dia tukar kepada resin B. Dan apa yang dia boleh bagi kepada saya ialah padu juga, sama seperti Cozy. Tetapi apakah yang menarik pada kali ini, Cozy tidak datang sekali dengan kepala ni tau. Cozy hanya datang wire cable saja. Kepala ni tak dapat, kepala ni kena beli asing dekat kedai, kalau tuan-tuan dan perempuan nak belilah. Dan tuan-tuan dan perempuan juga boleh pasang kepada internet, tak ada masalah. Tetapi dia berwarna hitam, jadi bila berwarna merah dia nampaklah lebih cantik sikit kan. Itu yang bagus tentang RCB pada kali ini. Memang saya puji. Saya akan buat satu video tentang copper dalam berbanding dengan copper Cozy. Sekarang dah sama dah. Pada dulu, model yang lebih dahulu tu copper-nya biasa saja. Terima kasih kepada RCB kerana upgrade kepada RCB ni. Nampak? Penampilan yang lebih cantik. Okey, kita teruskan dengan carburetor. Bosku, inilah carburetor Dash 24mm. Nampak tak? Nampak tak cantik kan bos? Saiz 24mm, racing carburetor bos, model Dash 2, carburetor Espada Dash A. Minta maaf, bukan Dash 2, Dash A, 24mm. Walaupun carburetor Dash tak bentuk macam ni, tetapi mungkin itu nama panggilan kepada carburetor racing ni kot. Okay, cantik kan bos? Pandangan bawah ni nampak seperti NSR150 kan. Carburetor ni sebenarnya cool setting. Tapi sebelum ni saya tak letak video lah. Saya masih mempromoting API. Tetapi Espada juga tak ada masalah. Tidak perlu kita cakap Espada tak baik dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan kena ingat, yang carburetor ni memang datang daripada Espada, bukan carburetor yang datang daripada Honda, yang dipanggil dan digelar pula sebagai carburetor lokal. Sedangkan ada cok Honda di situ, semestinya itu bukan daripada penggina Honda, mesti daripada penggina yang lain yang kita tak tahu daripada mana. Hati-hati tuan-tuan dan perempuan daripada barangan fake. Lebih baik ambil Espada ni daripada pergi ambil cok Honda tu. Kemudian kita ada satu blok racing di sini, 54mm di situ, Grand Espada. Tak perlu pun saya jelaskan dengan lebih banyak, sebab tuan-tuan dan perempuan pun tahu ini blok daripada Espada ESY Dream kan. Macam misal datang satu set piston clip, piston pin, piston ring. Datang satu set material alloy 54mm. Dan tuan-tuan dan perempuan, untuk dimasukkan blok ni ke mana-mana engine Dream, tak perlu pun buat reboot engine. Tak perlu bosku, terus PMP 54mm. Walau bagaimanapun, itu sahajalah review saya pada kali ini. Okay, kepada tuan-tuan dan perempuan yang berminat tentang barangan Espada, barangan JDC, barangan Yamatek, barangan RCB, ataupun tuan-tuan dan perempuan ingin melihat barangan-barangan saya yang lebih banyak di dalam Shopee tu, pergi je ke Shopee saya ataupun terus ke aplikasi Shopee tuan-tuan dan perempuan sesahaja OneFirdaus17, semua dekat-dekat lah, WANFIRDAUS17. Sesahaja akan keluar gambar saya, tekan klik pada gambar tu, kemudian tuan-tuan dan perempuan boleh lihat semua barangan racing yang saya jual. Walau bagaimanapun, tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana menonton video saya. Jangan lupa tekan butang subscribe dan juga share kepada rakan tuan-tuan dan puan-puan yang mana mencari, mungkin ada di antara dalam barangan ni kawan-kawan tuan-tuan dan puan-puan cari, tetapi mereka tak jumpa seller. Share lah supaya mereka boleh jumpa. Walau bagaimanapun, saya memberikan satu free gift NGKG Power Iridium Plug kepada customer saya pada kali ini. Okey, kepada sesiapa yang ingin plug free, belilah satu set. Okey, macam ni. Saya akan bagi satu free plug kepada customer yang bertuah. Boleh pilih ya. Nak plug ataupun nak gasket top. Lebih bertuah lagi dapat dua-dua terus. Okey. Sampai di situ sahaja video saya. Free gift plug dan juga satu set yang nice. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi di lain video.
Pagi, semua petang dan semua malam kepada semua rakan setia channel Rizwan. Hari ini kita ada CDLC kat depan ni. Bersama saya Wan Fira 17, ingin buat sedikit review tentang CDLC Orient Thailand. Nampak tu, nampak tu. CDLC Orient Thailand original daripada Thailand, bosku. Okey. Untuk tuan-tuan dan puan-puan, apakah beza CDL standard dan CDL Orient Thailand ni? Perkara pertama adalah CDL Orient Thailand ni dia tetap ada cut off, tapi cut off yang lebih panjang. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan lah. Ia berbeza dengan CDI Yamaha Malaysia kita, SC135, yang berwarna hitam dan cut-off yang lebih pendek. Okey, sebenarnya tuan-tuan dan perempuan, seperti yang kita boleh lihat sekarang, ini ialah CDI SC135. V1 sampailah V4 boleh pakai, tak ada masalah. Iaitu memang made in Thailand. One pieces. Okey, daripada Yamaha Moto. Nampak tak? Jadi, abang-abang LC kita ni, yang mana tak mau pakai CDI Racing kerana takut api terlebih, takut menjejaskan enjin dan sebagainya. Yang mana yang enjin standard tak tukar liga berita, memang sangat sesuai lah untuk tukarkan CDI anda ke CDI Orient ni, kerana harganya pun tak terlalu mahal. Okey, tapi harganya boleh dapat lah. Harga baru CDI ni boleh dapat satu CDI second racing. Tapi brand tu saya tak pasti brand apa yang boleh dapat. Sebab ikut kepada seller juga. Jika dia ingin jual murah-murah lagi daripada CDI racing ni. Okey. Sebenarnya kita ada banyak variasi. Banyak sangat variasi CDI Orient Thailand, di mana ada yang ditulis yang maha besar di sini, ada yang macam ni. Sebenarnya semuanya fungsinya sama sahaja, RPM dipanjangkan. Okey. Jadi adakah jika kita tukar ke CDI ni, adakah improvement kita akan dapat? Improvement, jawapan dia ya. Improvement daripada segi top speed, sebenarnya apinya tidaklah terlalu kuat seperti CDI Racing, tetapi lebih baik daripada CDI Standard sekarang, tuan-tuan dan perempuan. Untuk mengetahui tuan-tuan dan perempuan, LC135 Thailand lebih laju, Standard lebih laju daripada model Malaysia kerana CDI-nya yang cut off dipanjangkan. Malaysia ni biasalah kita memang akan akan meletakkan cut off tu lebih pendek, supaya memang kerajaan kita setting macam tu, supaya kita tidak boleh mamat motor di negara kita tidak boleh laju-lajulah. Okey. Jadi, sebab itulah LC135 di Thailand laju macam plastik walaupun standard tanpa tukar CDI pun. Sebab CDI mereka ni yang sudah dipanjangkan RPM. Sebab itulah ada di antara geng-geng LC kita yang memang memilih ni kepada engine standard mereka. Untuk mereka nak selamatkan lagi lah daripada pakai CDI Racing kepada engine standard yang akan berlaku api terlebih kuat di dalam kebuk pembakaran tu, dan RPM di atas daripada CDI standard. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan dan puan-puan mesti akan tertanya-tanya, adakah CDI ni tahan? Jawapannya tahan. CDI ni lebih tahan daripada CDI Racing. Okey, di mana CDI Racing ni contohlah tahap kerosakan dalam masa 3 bulan terawal tu, kalau ada 10 CDI, 1 CDI mesti akan ikut dalam masa 3 bulan. Ikut kepada brand juga. Tapi kalau macam Umar Racing yang kita ada waranti, kadang-kadang ada kedai yang membuat jaminan waranti, ataupun Umar Racing sendiri yang buat jaminan waranti, yang tu akan jadi dia ada masalah lah. Tetapi itu brand-brand biasa ni, seperti brand saya tak mau mention, okay, sebab ia akan
menyebabkan ada di antara kita yang tidak berpuas hati selepas saya katakan. Tapi adalah benda-benda tertentu yang dalam masa 3 bulan mesti akan kong. Bermaksud sirai itu lingkup. Tetapi tidak seperti CDIO ini, jarang-jarang sekali lah kita dengar kes kong. Kalau ia pun mungkin daripada Yamaha yang tidak original. Okey. Carilah. Kalau ia pun, carilah original Yamaha. Okey. Saya pun tidak mahu bercakap panjang tentang CDI ini. Terus sahaja PM saya kepada yang berminat di talian 013-201-635. Saya ulang sekali lagi, 013-262-1435 atau 018-404-5323. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh terus ke Shopee saya untuk tengok barangan ini. Download saja aplikasi Shopee, pergi ke kawasan search tu, kemudian search 1.17, kemudian akan ada satu gambar saya, tekan dan lihatlah dalam tu barang-barang saya lain. Okey. Jadi setakat itu saja video saya untuk kali ini, CDI LC135 Orient Thailand, di mana lebih baik daripada CDI standard kita yang di Malaysia ni. Jadi kita jumpa lagi di lain video. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak terlepas dengan update saya tentang barang motosikal yang lain. Okey. Dan saya memang tengah berusaha untuk upgrade, update sebanyak mana barangan motosikal yang boleh saya buat. Mungkin lambat sikit lah. Mula-mula tuan-tuan dan puan-puan, ada tuan-tuan dan puan-puan request kepada saya, set-set mungkin lambat sikit. Tapi saya dah cuba yang terbaik untuk upload. Okey. Share kepada rakan-rakan yang mana mencari CDI macam ni. Tekan butang like jika informasi ini berguna untuk tuan-tuan dan puan-puan. Kita jumpa lagi di dalam video. Sekian, terima kasih. Bye-bye. Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan serta channel Warizuan. Bearing Cozy 125Z di sini. Bersama saya Omar Fida 17, ingin buat sedikit review tentang 9 biji bearing yang ada di depan kita ni. 125Z, okey. Sesuai kepada tuan-tuan dan perempuan yang nak tukar bearing enjin motor lama tuan-tuan dan perempuan tu. Okey, untuk mengetahui tuan-tuan dan puan-puan, ini ialah bearing enjin yang original datang daripada Cozy, iaitu harga daripada Cozy RM73.50, tetapi saya dapat dengan harga yang lebih murah dan saya akan jual dengan harga yang lebih murah sedikit daripada harga tu. Walau bagaimanapun, kita ada 9 biji bearing enjin di sini, di mana bersaiz saya bagi tahu siap-siap supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak tersilap beli. Okey. Sebenarnya takkan tersilap beli pun sebab ini memang 125Z. Tapi contohlah tuan-tuan dan puan-puan ingin membeli bearing ni secara asing di kedai, sebiji-sebiji, itu tidak ada masalah. Okey, kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat di kamera ni, mungkin tak boleh lihat, memang ada tulisan racing di sini sebab bearing ni memang bearing racing. Okey, ini ialah bearing 6205 racing, ini ialah bearing 6304 dan ini ialah bearing 6205. Semua ada tulisan racing, okey. Kemudian kita ada di sini 6004 racing dan kita ada di sini, alamak, terbalik ke belah sana lah. Kemudian kita ada di sini 6203 racing. Nampaknya yang tiga ni pun tak ada tulis saiz. Okey. Tapi yang tadi tu di antara bearing-bearing, saiz-saiz bearing yang ada pada 125Z jentera tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Sebenarnya bearing yang di hadapan tuan-tuan dan puan-puan ni bukan material fiber, tetapi ia adalah material sendiri yang dipanggil oleh Cozy. Saya tak pasti, okey, apakah materialnya. Tetapi setakat ni ada customer saya yang memilih dan membeli dan sudah lama pun ada, setahun dua tahun. Memang tiada masalah dan sebenarnya bearing ini memang memberi satu impak positif ataupun impak positif yang ke arah kelajuan lah. Bermaksud apabila kita tukar bearing racing yang enjin berbanding bearing standard, bearing racing ni sebenarnya material dia tu lebih licin. Jika dipasang, maksudnya pergerakan crankshaft kita tu boleh pergi lebih laju dan bearing ni tidak mudah pecah walaupun material yang ni bukan fiber. Okey. Walau bagaimanapun, customer saya yang dah guna setahun, dua tahun, tiga tahun pun ada, memang tiada komen negatif seperti pasang bearing ni ada bunyi kasar di enjin pun tiada.
Okay. Sebab kadang-kadang tuan-tuan dan perempuan pergi tukar bearing, walaupun bearing standard di kedai, kedai tidak memasang bearing original sebenarnya. Mereka pasang bearing bukan daripada Yamaha, contohnya daripada brand-brand lain. Itu yang akan menyebabkan setahun dua tahun enjin dah start bunyi kasar semula kerana bearing tu dah nak rosak. Sebab bearing yang di dalam enjin ni mudah rosak kerana ia terdedah sangat dengan panas. Lepas tu jika kita menggunakan material yang biasa, ia akan mudah pecah, mudah lingkup lah. Jika bahasa Kedah, lingkup. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Kita ada 9 biji di sini. Dan saya dapati bahawa memang puas hatilah. Saya harap memang bos puas hati dengan harga yang RM70. Kemudian bos dapat 9 biji Penny Racing ni. Sebenarnya mahal juga. Okey, tetapi murahlah berbanding pada fiber. Kadang-kadang satu biji bearing fiber tu pun dah mencecah puluhan ringgit. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Kepada yang berminat di sana, tuan-tuan dan puan-puan boleh WhatsApp saya di talian 013-262-1635 atau 018-404-5323. Maaflah kali ini saya buat video pendek kerana tak perlu pun saya explain panjang-panjang. Tuan-tuan dan puan-puan boleh terus WhatsApp saya jika ingin saya explain. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ada soalan lain pun, saya sedia untuk jawab. Atau tuan-tuan dan puan-puan ingin bertanyakan soalan tapi tak nak beli pun, tak ada masalah, saya sedia menjawab. Tak salah kita berkongsi ilmu. Tak perlu pun kita sombong dengan antara satu sama lain. Tetapi kalau saya lambat balas tu, janganlah marah saya kerana saya pun mempunyai masa yang sangat terhad dalam hidup ni kerana saya perlu menjalankan tiap hari saya ni dengan busy juga. Dengan customer lagi, dengan saya ada komitmen lain lagi. Jadi saya minta maaf, tapi saya akan cuba reply secepat yang mungkin, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa tekan butang subscribe, share dan like kepada video saya ni. Dan jangan lupa share kepada rekan-rekan tuan-tuan dan puan-puan yang mana mencari bearing kursi ni tetapi masih belum jumpa seller-seller yang boleh boleh buat review dan memang menjual bearing. Saya jual. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kita jumpa lagi dalam video. Sekian, terima kasih. Bye-bye. Kepada rakan setia channel Wah Rizwan, bersama saya buat video 17, ingin buat sedikit review tentang satu poin racing bee di depan saya ni. Minta maaf lah suara saya ni perlahan sedikit kerana sekarang ni saya bukan berada di depan kamera. Saya sekarang ni mencari contoh-contoh yang boleh kita buat satu comparison untuk poin standard, poin koji dan juga poin racing terbaru daripada racing bee ni, yang saya tengok banyak improvement yang telah Racing B buat. Bila lagi saya akan tunjukkan dengan lebih jelas apakah improvement terbaik yang Racing B telah buat pada kali ini. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan, kotak yang tuan-tuan dan perempuan sedang lihat tu ialah kotak terbaru daripada Racing B. Jadi tuan-tuan dan perempuan yang mana ingin mengetahui bahawa kedai-kedai itu memang menjual barangan updated, tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat kotaknya. Macam kotak yang berwarna ungu di depan saya ni, ini ialah kotak yang paling baru updated daripada Racing B. Sebelum ni, kotak yang berwarna biru yang lebih cerah, lambang MotoGP tu. Dan sebelum daripada tu, kotak yang lebih nampaklah. Okey, kotak yang baru seperti di depan tu, tuan-tuan dan puan-puan. Kejap lagi saya akan ambil satu coil daripada Cozy dan satu coil standard. Dan kita tengok apa comparison dan apakah coil yang terbaik untuk jentera tuan-tuan dan perempuan pada kali ini. Okey, tuan-tuan dan perempuan, sekarang saya kembali di depan kamera. Okey, tuan-tuan dan perempuan yang mana ingin melihat sesuai lah. Okey, sekarang ni saya tiada satu coil spesifik daripada Cozy, tetapi saya ada satu contoh wirenya. Okey, tuan-tuan dan perempuan, sebenarnya wire ni diambil daripada coil yang telah saya pasang pada jentera saya. Ini ialah lebihnya. Okey, saya pasang pada Yamaha Ego. Okey. Dan ini ialah Yamaha Ego coil standard. Okey, kita lihat. Ini Yamaha original. Ini daripada Cozy Racing dan ini daripada Racing B terbaru. Okey, kita unboxing sekarang. Cara unboxing ni seperti ini dia. Okey. Sangat mudah. Okey, kita keluarkan satu coil racing ni.
Untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan, ini ialah model terbarulah saya sudah jelaskan tadi. Dan didatangkan sekali dengan kepala plug terus. Selalunya kalau kita beli seperti Cozy Racing, kita tidak didatangkan sekali dengan kepala plug macam ni. Tetapi Racing B kali ini sudah buat satu upgrade improvement. Tapi model ni pun, sebelum ni pun ada macam ni dan ada yang tiada. Tetapi pada kali ini dengan lebih menarik lah. Kali merah. Wow! Sangat menawan. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan, ini ialah Ignition Coil with cap EX5 coil body satu set. CB tu coil body ya. Bukan maksud pencarut yang ni. CB. Okey, kita teruskan dengan comparison. Pertama sekali, cara untuk kita buka kepala plug ni untuk kita lihat ketebalan dalam ni ialah kita di tengah-tengah ni kita boleh buka macam ni ya. Macam ni. Nampak tak? Kita separate kan. Dan kita buka macam ni. Okey, sekarang kita boleh lihat di sini. Wow, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, ini ialah improvement yang sangat terbaik untuk Racing B. Apakah yang kita dapat pada kali ini? Koper dalam sudah diperangkan. Sebelum ni Racing B memang mengeluarkan koper yang berwarna silver. Pada kali ini Racing B sudah upgrade ke warna perang dan tebal, bosku. Ada customer saya yang sudah menukar daripada coil Cozy ke coil ini dan memang dia kata sangat baik seperti Cozy kualitinya. Jadi mari kita lihat di sebelah-sebelah. Okey, untuk tuan-tuan dan puan-puan. Seperti tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat sekarang, sebenarnya coil pun hampir sama tebal, tetapi kita boleh lihat di sini Cozy lebih tebal. Kita boleh lihat di sini Cozy lebih tebal lah. Tapi daripada belakang pula Cozy sebenarnya sama saiz kot saya rasa. Sama saiz. Okey. Sini nampak tebal pula. Sini nampak sama pula. Sebenarnya saya rasa sama tebal. Okey, cuba tuan-tuan dan puan-puan lihat. Wire di sini. Wow, improvement lah. 100 GA pala HT4 meter padu power cable. Wow, cantik eh. High definition custom pro. Okey. Hamstism Audio USA. Wow. Dengan sudah dilengkapi dengan carbon fiber look daripada Racing B, high speed dan juga ada di sini Racing B high speed. Cantik bosku. Pada pendapat saya ini satu improvement yang sangat menarik lah. Apa yang Racing B telah buat? Okey. Mari kita lihat perbezaan dengan coil standard pula. Adakah ia memadai jika kita mengeluarkan puluhan ringgit untuk satu coil racing? Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, ini ialah coil standard Yamaha Ego. Yamaha Ego ya, bukan Demak tau. Okey, cuba tuan-tuan dan puan-puan lihat sekarang. Wow, kopernya sangat nipis, sangat kecil ya. Saya ingat dalam beberapa koper saja yang digunakan untuk menghantar elektrik kuasa daripada bateri dan juga coil body kan. Body tu mesti earth lah. Ke plug racing anda. Okey. Pada mulanya kita akan buat comparison dengan Cozy. Fuyo bosku, bezanya. Mungkin ketebalan bezanya 3 kali ganda. Macam tu. Perbezaan yang sangat ketara. Sebab itulah mereka menukar ke coil racing, tuan-tuan dan perempuan. Kerana ia boleh menghantar kuasa yang lebih tinggi. Contohnya, tuan-tuan dan perempuan dah tukar sidai racing, dah tukar plug racing, tukar coil racing pula satu campuran lah, campuran racing yang terbaik. Satu gandingan racing yang terbaik. Kemudian kita lihat pula comparison. Di sebelah Racing B. Fuyo bosku, di sini saja kita boleh tengok perbezaan ketara yang sama. Mungkin 3 kali ganda bosku. Fuyo. Sebab itulah penukaran coil racing ni membantu pick up dan top speed motosikal tuan-tuan dan perempuan. Kerana ia boleh menghantar lebih banyak current ataupun elektrik ke dalam kebuk pembakaran yang boleh membakar dengan lebih efektif, tuan-tuan dan puan-puan. Saya sangat-sangat-sangat saya sangat-sangat memuji Racing B pada kali ini. Nice job Racing B. Okey, kemudian kita pasang macam biasa semula. Okey, kita masukkan ke dalam belakang macam ni. Kemudian kita cucuk di dalam lubang ni. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan. Itulah comparison. Okey.
Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mungkin setakat itu saja video saya. Saya akan packing mula semula elok-elok kerana sudah menjadi milik orang. Okey, saya dah jual 2 set sebenarnya. Kuih Racing B ni. Jadi baru sampai dah jual 2 set. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, kepada tuan-tuan dan puan-puan yang berminat untuk mencuba Racing B pula selain daripada Cozy, seperti mana customer saya yang sebelum ni yang menukar kerana dia saja-saja nak cuba, okey, Racing B yang terbaru ni. Saya pun ada promo pada dia. Tiba-tiba dia cakap dia nak cuba dan dia nak try lah. Saya terus pergi buat COD dengan dia sebab dia pun area berdekatan dengan saya je. Lepas tu dia terus buat pemasangan dan terus bagi review pada saya. Oh, padu juga ya bosku. Okey. Kepada yang berminat, boleh terus WhatsApp saya di talian 013-262-1635 atau 018-404-5323. Atau tuan-tuan dan puan-puan boleh terus ke Shopee saya. Jika ingin melihat barang-barang lain, pergi je ke Shopee tu, aplikasi Shopee tu, tekan search OneFirdaus17 tanpa sengkang. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kita jumpa lagi dalam video. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan juga share kepada rekan-rekan anda yang mana ingin mengetahui sedikit info tentang bagaimanakah kita ingin tahu kedai itu updated ke tidak, barang RCB yang manakah yang terbaik. Okey. Jadi sekian itu saja video kali ini. Kita jumpa lagi dalam video. Sekian, terima kasih. Bye bye.